Assalamualaikum dan salam sejahtera Kami daripada kumpulan RoleMate yang terdiri daripada saya sendiri Rohaiza binti Hinasir bersama rakan kumpulan saya Encik Desmond Daniel Anakjabta dan Puan Stephanie Antong akan membentangkan hasil inovasi kumpulan kami yang membawa nama RoleMate dihasilkan bertujuan untuk mengatasi masalah yang kami hadapi di sekolah dalam mata pelajaran pendidikan jasmani Oke, okay, kemahiran gulingan ini merupakan antara kemahiran asas gimnastik yang memerlukan aspek kelenturan seseorang murid pada tahap yang baik. Namun ramai murid menghadapi kesukaran akibat kekurangan peralatan yang sesuai. Oleh itu, kami mengasihkan inovasi yang dinamakan roll mat untuk membantu murid menguasai kemahiran ini dengan lebih selamat dan berkesan. Inovasi ini telah dilaksanakan ke atas 8 orang murid yang terdiri daripada tiga orang murid lelaki dan lima orang murid perempuan. Hasil penggunaan role -mate telah menunjukkan peningkatan yang ketara dalam penguasaan mereka untuk tajuk gulingan. Inovasi ini juga memberi manfaat kepada guru dari segi kepelbagaian kaedah pengajaran dan penjimatan masa. Oke, okay, roll mat ini merupakan salah satu alat bantu kepada murid untuk menguasai kemahiran guling hadapan dengan mudah. Roll juga dengan roll juga murid dapat melakukan visualisasi sebelum melakukan kemahiran gulingan karena roll mat ini dilengkapi dengan pelekat arahan mudah untuk murid ikut jika dibandingkan menggunakan tilam sedia ada yang kosong tanpa sebarang pelekat. Rollmate juga dilengkapi dengan pelekat kedudukan tang, kedudukan kaki, tangan, dan kepala murid. Pelekat yang kami gunakan adalah pelekat Velcro. Dengan penggunaan pelekat Velcro ini, murid dapat mengubah suai kedudukan mengikut kesesuaian bentuk badan mereka sebelum mereka melakukannya. Oke, okay, inovasi ini mempunyai tiga objektif utama: pertama, sebagai alat bantu kepada murid untuk menguasai kemahiran guling hadapan dengan mudah dan bantuan yang minimal ataupun sedikit, kedua, meningkatkan penguasaan kemahiran guling hadapan dalam gimnastik menggunakan roll mat, dan yang ketiga, menguji keberkesanan penggunaan roll mat dalam penguasaan kemahiran guling hadapan dalam gimnastik. Kumpulan sasaran bagi inovasi ini terdiri daripada murid-murid SK Ulu Sapi Telupit Seramai 8 orang yaitu 3 orang murid lelaki dan 5 orang murid perempuan. Latar belakang inovasi pula menggunakan bahan daripada kitar semula yaitu kotak susu sekolah dan juga wallpaper form, pita pelekat dan gunting. Kotak dilapiskan dengan beberapa lapisan supaya tebal dan selamat dengan ukuran 0.95 meter lebar dan 1.8 meter panjang. Permukaan kotak dilapisi menggunakan wallpaper foam supaya cantik dan gemas dan juga sebagai penyerap hentakan. Gambar berbentuk kaki, tangan, lutut dan kepala dilekatkan pada lapisan kotak dan juga mudah tanggal serta mudah mengubah suai kedudukan. Terdapat tiga isu ataupun masalah dalam kajian ini, yaitu pendekatan yang digunakan guru hanyalah tunjuk cara sahaja dan agak kurang efektif semasa mengajar jumlah murid yang ramai. Yang kedua, murid kurang berkeyakinan, malu, dan tidak berminat untuk melakukan aktiviti gulingan. Dan yang terakhir, badan murid terasa sakit kerana keadaan tilam yang nipis dan keadaan lantai yang keras. Dalam inovasi ini kami menggunakan model EDI untuk membangunkan role map yaitu analisis, design, development, implementation dan juga evaluation. Di peringkat analisis, guru akan mengenal pasti isu ataupun masalah yang dihadapi semasa PDP atau semasa membuat refleksi. Selepas itu, guru akan merujuk di SKP ataupun dokumen yang berkaitan dan mencari maklumat berkaitan masalah yang dihadapi daripada artikel Google Scholar ataupun kajian-kajian lepas. Di peringkat design, guru akan merangka idea bagi menyelesaikan masalah di awal proses penghasilan rollmat. Guru juga membuat penetapan dan penyediaan kos-kos yang terlibat dalam penyediaan inovasi dan alat sedia ada. Di peringkat development pula, pembinaan dan pembangunan idea untuk menghasilkan produk rollmat guru akan menjalankan uji lari inovasi yang dibina di peringkat implementation guru akan menggunakan inovasi rolemate dalam PDP serta membuat pengujian bagi menentukan keupayaan dalam menyelesaikan masalah dan di peringkat terakhir yaitu evaluation penilaian terhadap keberkasanan inovasi dalam menyelesaikan masalah dan guru akan membuat pendapat sekiranya ataupun jika perlu Baik, bagi proses pembinaan roll mat ini, prosesnya adalah mudah kerana ia menggunakan bahan-bahan kita -bahan semula yang boleh ditapati di kedai runcit maupun di sekolah. Antara bahan-bahan yang diperlukan adalah kotak susu, wallpaper foam dan juga pita pelekat. Dan kotak-kotak yang diperoleh akan dilapiskan dengan beberapa lapisan supaya tebal dan selamat pada pada pandangan kami sendiri dan diuji sendiri oleh kami lah terlebih dahulu sebelum melakukan proses seterusnya kotak-kotak susu ini akan disusun secara rapi dan secara bertindih sebanyak 8 lapisan dan akan digamlah menggunakan pita pelekat untuk mengukuhkannya. seperti mana yang dapat kita lihat pada slide yang ditunjukkan ini kemudian uh, wallpaper foam itu akan digunakan sebagai lapisan atas roll mat dan berfungsi sebagai penyerap hentakan semasa kemarin dilakukan dan ini merupakan antara keadaan roll mat Uh, hasil akhirnya setelah ia telah siap dihasilkan uh, roll mat ini uh, dilengkapi dengan gambar kedudukan badan sebagai panduan dan arahan kepada muridlah untuk melakukan kameraan gulingan dan seperti mana yang dapat kita lihat uh, setiap pelekat ini mempunyai arahan ringkas yang boleh dijadikan panduan kepada murid-murid untuk melakukannya dan roll mat ini juga boleh dilipat kepada 8 bagian dan menjimatkan ruanglah dan gambar gambar ini menunjukkan bagaimana keadaan roll mat itu apabila dilipat dan dibentangkan. Kemudian dari segi impak ataupun keberkesanan projek ini sudah semestinya penggunaan roll mat ini dapat memberikan bantuan yang minimal lah kerana murid dapat melakukan kemahiran guling depan dengan bantuan yang minimal serta dapat menjimatkan masa guru untuk memberikan penerangan serta demonstrasi. Kemudian penggunaan penggunaan inovasi ini juga dapat menarik minat murid untuk melakukan aktiviti guling depan kerana terdapat pelekat-pelekat yang boleh diubah kedudukannya. kemudian keyakinan murid-murid semasa melakukan ha, kemahiran gulingan ini menggunakan alat inovasi ini semakin meningkat kerana mereka lebih yakin dan hasil daripada bual juga mendapati bahawa mereka menyatakan bahawa uh, alat ini sangat lembut uh, dan pelekat itu boleh diubah suai dan mereka dapat mengalami sendiri proses uh, kemerahan gulingan itu dari mula hingga ke akhir jadi untuk melakukan kemerahan ini mereka akan berasa lebih yakin dan penyediaan, uh, ya, penyediaan alatan horonet ini juga dapat menjimatkan masa guru sebab so, ia mudah disimpan dan mudah untuk dibawa ke mana sahajalah dan guru tidak perlu masa yang lama untuk memberikan penerangan kepada murid-murid. Okey, dari segi kos pula, kos pengasalan promat ini adalah pada tahap yang minimum dan tidak memerlukan kos yang tinggilah dan mampu milik ataupun kita panggil dia sebagai rahmah kepada semua guru untuk menghasilkannya kerana bahan-bahan yang digunakan merupakan bahan penggunaan seharian pada guru-guru dan mudah didapati di sekolah dan bahan utama untuk roll mat ini adalah kotak terpakai yang digunakan yang dapat yang diperoleh daripada program susu sekolah. Kemudian kita akan guna wallpaper foam dan banding tape lah yang kita boleh beli di kedai-kedai runcit yang terdapat di kawasan sekitar. Dan jika dibandingkan dengan peralatan-peralatan tilam gimnastik yang terdapat di pasaran, harganya boleh mencecah daripada RM60 hingga ke 300. RM15. Ah boleh mencecah rm ringgit untuk satu alat ataupun tilam gimnastik tersebut Jadi ini memberikan bebanlah kepada pihak sekolah dalam melaksanakan melaksanakan ataupun membeli peralatan tersebut. Jadi secara keseluruhannya inovasi ini bukan sahaja dapat menarik minat murid melakukan kemahiran guling depan malah mampu untuk membantu meningkatkan kualiti kemahiran guling depan murid-murid tahap 2 dalam kemahiran gimnastik asas. Selain itu inovasi ini juga dapat menjimatkan kos pihak sekolah, menjimatkan masa guru mengajar mata pelajaran PJ dan juga masa penyediaan bahan. Kerana roll mat ini mudah untuk dibawa ke mana sahaja kerana ia boleh dilipat kepada lapan bahagian. Justru inovasi penghasilan roll mat ini sememangnya satu idea yang baharu yang merupakan penambahbaikan kepada tilam gimnastik sedia ada yang mendatangkan banyak faedah dan keuntungan kepada sekolah, guru dan murid dalam penguasaan kemahiran dalam pendidikan jasmani serta memelihara kita punya ekosistem alam sekitar daripada dicemari. Dan ini merupakan antara sumber-sumber rujukan yang kami gunakanlah dalam penghasilan uh, uh role kami. Untuk itu, sekian sahaja daripada kumpulan kami. Sekian dan terima kasih atas perhatian. tuan-tuan dan puan-puan. Semoga kita dapat berjumpa lagi. Terima kasih.